Operasi mencari dan menyelamat SAR kanak-kanak lelaki dikhuatiri lemas di Sungai Bengkoka, Kampung Mangkabusu, di sini, diteruskan hari ini. Operasi mencari Rickson Josh, 12, yang kini memasuki hari kedua dilaksanakan seramai 9 anggota bomba dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Kota Marudu. Turut serta dalam operasi mencari sepasukan polis Diraja Malaysia PDRM dan Jabatan Sukarelawan Malaysia RELA. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi PGO, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Sabah berkata, operasi SAR yang bermula jam 7 pagi tadi dijalankan di tepi sungai berkenaan. Setakat ini mangsa terbabit belum ditemui dan operasi mencari masih giat dijalankan, katanya. Dalam kejadian jam 2 petang semalam, mangsa dikhuatiri lemas ketika melakukan aktiviti berkelah di tepi sungai berkenaan.